Pasukan kebangsaan gagal memanfaatkan kesempatan beraksi di halaman sendiri ketika berdepan Bangladesh dalam aksi persahabatan antarabangsa malam tadi. Skuad bimbingan Dollar Saleh itu diikat seri tanpa jaringan. Bangladesh yang berada di ranking ke-170, dua anak tangga di bawah skuad negara, lebih cepat menyesuaikan diri berbanding Malaysia sebaik sepak mula. Menampilkan aksi kemas, benteng pertahanan negara berjaya mengekang setiap asakan yang diatur. Dua peluang terbaik pada babak pertama menerusi Wan Zaid Haikal Wan Noor dan Muhammad Amri Yahya dinafikan penjaga gol Bangladesh. Harimau Melaya tampil meningkatkan tempo permainan mempunyai jaringan selepas rehat. Kemasukan pemain-pemain gantian juga tampak efektif, namun ketumpulan penyudah pula membangkitkan hasrat meraih gol. Menyaksikan deretan peluang kemasan mencipta jaringan gagal dimanfaatkan sebaiknya, Bangladesh ceria mempertahankan gawang daripada dibolosi hingga tamat lawanan, julikan lawanan berkesudahan seri 0-0. Banyak mencipta peluang tapi saya agak kecewa sedikit. Kita banyak peluang, kita tak dapat satu pun. Dan memang kita kekurangan di bahagian serangan.